Ramai betul orang. Ku semangat. Opa, mana aiskrim? Cuba cakap kuat sikit. Opa tak dengar. Apalah opa ni? Tadi suruh cakap pelan-pelan. Betul. Ipin, dah nak mula. Upin dan Ipin, inilah dia. Kembar seiras itu biasa. Upin dan Ipin, ragam aksinya. Kau disenangi siapa jua. Upin dan Ipin selamanya. Betul. Penatnya. Ramai betul orang. Balik. Ku semangat. Cuba cakap pelan-pelan. Boleh? Boleh, Opa. Aiskrim kita orang? Mana? Cuba cakap kuat sikit. Opa tak dengar. Apalah opa ni? Tadi suruh cakap pelan-pelan. Betul. Ya, tapi bukanlah sampai berbisik. Opa, mana aiskrim perisa mangga? Dengan aiskrim perisa pisang yang opa janji nak beli?